تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. امتلئ قلب الاحباب المؤمنين من شغل احضار الجماعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. ارفعي صوتك من فضلك. على جانب الايسر مدعاة المعارف مع رضا باللوحه الاولى الثاني الثالث استمعوا جيدا. صوت مرتفع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا لصوت معالي رئيس المدرسة صوت المحترم العاملين. ما زلنا متمسكين بموقفنا بأننا نوافق على السيارة أولى من الدرجة النارية. فأيها الجمهور الكريم، هيا نستمعوا إلى حجتنا أولى على وهي السيارة أفضل من الدرجة النارية لأنها تستديم عن تهلك الكهرباء أكثر من الدرجة النارية. إذا الدرجة النارية تستديم عن تهلك واحد فقط من الكهرباء، ولكن السيارة تستديم عن تهلك 4 إلى 8 كهرباء حسب جنس السيارة. تتخيلي إذا لم تجد السيارة في ماليزيا ولكن توجد الدرجة النارية فقط، أكثرية المجتمع الماليزي سيركبون الدرجة النارية، والدرجة النارية سوف موجود الزوائد، وبذلك سيكون كثير من تلوث الهواء في بلادي. لنودع أن هذا رزق بأن السيارة أفضل من الدرجة النارية. تفضل بالاعتراف. تفضل. بنزين. Jazilan.
الفريق الثاني، الفريق الثاني من الحكومة. حكومة. بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا لصاحب المعالي رئيس الجلسة صف الحكام عني. وجهنا التأليفية حماية السائقين من المطر وحرارة الشمس. نستطيع أن نشحن النشيط، نلبس أغطية دراجة نارية، الملبس المطر، وأحيانا يقف الدراجة النارية في مكان خاص عند المطار حتى الوتر، وبعد ذلك يستطيع أن يوصل الوحيد. ولكن في السيارة لم يجب الأغلب أن يلبس الملبس المطار، ولا ضروري أن تكون في المكان الخاص عند المطار. وإذا لم تكن مختار السيارة فيها تهذيب الهواء لتبرد بيئة السيارة. ثاني ثاني هذا تريد الانتراد يعني اسمه لي الانتراد يعني ماذا تريد ايمن نعيم الله انت تريد لا اوكي تفضلوا رئيسة البرلمان تفضل Oh, nak ismah boleh bilang intirad. Maksudnya nak pangkangan ni, mohon celah lah. Mohon mencelah. Kita angkat tangan. Ismah boleh bilang intirad. Masalah ada. Okay. Lepas tu kamu bawa sekali hujah kamu. شكرا جزيلا صافيكم الدرجة النارية سهولة الوقوف في المكان المزدحم لماذا في هذا اليوم ننزل بعض من الدرجة النارية وقوف ليس في موقف الدرجة النارية الخاصة ولكن وقوف الدرجة النارية في موقف السيارة بين لنا تقع تقع بس ملايين syukran angkat tangan ismahuli Setelah parlimen uruskan
uruskan. Jangan lama sangat. Satul Parlimen, teruskan ujah yang baik. Mari usari semua al-ma'arif. Sangat tinggi dan servis kali pertama itu sangat tinggi, itu belum masuk lagi otak
kalau ada isu dia lagi cuma saya kuliah. Jadi kita tiada kerja. Kami nak makan, biarkan keadaan semua menggunakan motor terlebih dahulu sebelum menggunakan kereta. Tapi kalau pakai motor pula, sekurang-kurangnya servis pun tidak mahal dan rotek pun murah dari yang senang untuk disediakan. Lebih mudah. Tak perlu jawab lah. Istamiri, istamiri fakat. Itirat wahid fakat. Kereta sesuai untuk penumpang yang berkeluarga atau berkumpulan. Kerana keupayaan kereta biasanya sekitar 4 orang sekurang-kurangnya sehingga 8 orang maksimum. Manakala tidak sesuai untuk menesukan yang hanya dapat menampung 2 orang. Syukran jazilan. Baik, settle parlimen. Fadlu fariqus salis. Syukran jazilan. Ayuh lihat tirat, ada bangkangan? Layu je. Bisa mawujud. Namun je, Raisatul Barlaman istamir. Fakat. Iza layu je ayuh lihat tirat, istamir. Fakat. Al-Fariq Salis wa Al-Fariq Rabi. Renaka lihat tirat. Raisatul Barlaman, ha? Kebanyakannya punca kematian motosikal punca pada kereta yang tidak pandai digunakan dalam mata. Tidak memberi signal. Setengah pemandu kereta motosikal kita bagi jalan raya mungkin mereka membawa lebih laju daripada kelajuan yang ditetapkan. Tetapi pemandu kereta ataupun yang lain-lain seperti pemandu lori atau pemandu pemandu muatan yang berlebihan juga membawa laju di jalan raya, dan ini menyebabkan
apa penunggang motosikal banyak terlibat dalam kemalangan. Kerana kebanyakan ni kalau contoh kita lihat di laluan kecemasan, kebanyakan yang masuk laluan kecemasan langsung ke kereta. Jadi kita dah tunggu kalau ada kesesakan ke kereta ni kadang-kadang dia nak cepat. Jadi benda tu yang banyak mengakibatkan penunggang motosikal juga sebab baik. Lagi satu, kereta ni kalau berlaku kemalangan, kereta boleh meletup. Jadi kalau dah meletup tu, lagi banyak yang terbabit dan satu jalan raya tu akan dah selesai. Macam yang pembangkang yang kita cakap tadi kan. Kenapa semua nak letak kesalahan dekat pihak yang berunding baik? Kenapa perlu salahkan motor? Kenapa perlu salahkan kereta? Sedangkan punca semua salah orang, tapi kita tak main pada motor. Tahu tak motor suka cicinok jalan. Lepas tu cicinok suka motor jalan orang. Lepas tu dia motor dari kiri. Dia kereta nampak ke? Salah kereta juga. Dah kelas. Sebab ada lah seperti kereta yang kecil dan pada yang lain kereta yang besar, mereka Rais. Rais. Okay, teruskan. Ni istamir rifari ke Robek. Cuma kalau nak jawab hujah tu tambahkan dengan nak jawab. Dah banyak itirak dah. So yang seterusnya dia sebut hujah dia. Okay, dah selesai. Lepas tu dia jawab balik apa yang dia cakap tadi tu. Kalau saya itirak wahid fakat, wahid maratan fakat. Macam yang pencerah yang sempat kata banyak kemalangan berlaku pada motor kerana sikap orang yang bawa motor itu sendiri tidak mengambil berat tentang keadaan sesuatu situasi tersebut. Kalau waktu ujian itu, mohon dan hormat sikit orang yang bawa kereta ni sebab mereka perlu merasa orang motor ni dia cilok-cilok, maksudnya dia kadang-kadang sampai menangkap mencalahkan kereta dan tidak menghormati kereta tu. Memarah lagi orang yang bawa kereta tu. Sedangkan dalam kereta tu. Okey. Syukuran ya, syukuran. Rais Farid Gustalis. Farid Gustalis. Farid Gustalis. Fadal. Selingat. Naik motor tidak perlu membayar tol dan tidak perlu menunggu giliran untuk membayar tol. Hai. Yang tidak perlu ada nanti jadi.
Menurut kajian Kanada, kemalangan mempersingkat mungkin menyebabkan kecederaan serius, kematian dan kos perubatan yang lebih tinggi daripada kemalangan status. Walaupun sejumlah besar kajian dahulu telah mendokumentkan kemungkinan kemalangan mempersingkat boleh membawa kepada kecederaan yang lebih jauh lebih serius daripada kemalangan status. Kajian semasa menyediakan bukti baru mengenai kos kewangan di sini, kata penyelidik yang bersatuan perubatan Kanada. Para penyelidik meliti data mengenai 28,846 pesakit cedera dan kemalangan mempersingkat dan 26,831 orang yang cedera dalam kemalangan kereta. Secara umum, kajian mendapat bahawa kejadian kemalangan mempersingkat adalah lebih besar dan daripada kadar kecederaan. Memang motosikal tidak mengeluarkan duit betul, tapi malah dia mengeluarkan duit dari segi insiden. Bila satu insiden yang telah berlaku di motor, kita mengeluarkan duit kewangan yang lebih banyak. Kerana bila kadar kemalangan motosikal meningkat, kewangan pun makin banyak digunakan dan banyak kerugian yang bakal berlaku. Nak kalau interaksi sama Holly, fadal. Raisa tu berleman. Sebenarnya motor ini mempunyai isu green untuk pemandangan motosikal. Kalau motosikal ini kemalangan jadi boleh dapat menonton mereka untuk membayar bil-bil bil-bil kawasan dan motosikal. Bagaimana pula kepada penunggang-penunggang motosikal yang tidak mempunyai insurans dan tidak berdaftar untuk insurans mereka? Last. Dia boleh bangkang sekali lagi. Dia tak boleh bangkang lah. Buat khulasatul qaul eh. Khulasatul qaul. Buat khulasatul qaul juga. Bangkang kemudian terus khulasatul qaul. Bangkang dan wa khulasatul qaul. Itirad summa khulasatul qaul. Setiap penunggang motosikal ni perlu ada insurans masing-masing kalau nak jalan jauh. Contohnya kalau macam kita atau kita ada jauh pokok, mesti dia akan bawa insurans besar semua segala-galanya lah, asset semua tu. Kalau dia tak bawa, mesti dia nak fikir daripada rumah. Kalau misal dia tak bawa, jatuh tu dia akan denda. Dan denda tu lagi lah memisahkan lagi penunggang motosikal nak bayar yang pergi. Lebih baik dia bawa benda tu dan benda tu pun mudah dia nak bawa. Jadi kesimpulannya. Tak adalah mana ada itu roda di dalam lawan. Tak ada. Terus. Khulasatul qaul. Khulasatul qaul. Pasal kemalangan eh. Pasal telefon yang mabu ke apa kan. Buat peter. Baik.
Khulasatul qaul bil lughah arabiyyah, lughah arabiyyah. Penegasan. Penegasannya ialah jadi kami ini nahnu min al mu'aradah. Nahnu min al mu'aradah, nuakidu mauqif, mauqif tu yang mauqif. Wa khulasatul qaul nahnu min al mu'aradah nuakidu mauqifana al yawm. Fadhal, fadhal. Wa qala satul qawli nikuni hujjatuna hiya allati lam naqtakidu mawfikina li anna lan wafiq ala as-sayyara abdal. Wal an uridu an uraqizu kulla hujjatuna hujjatuna kulla as-sayyara abdal li anna hatta tatinu an tahmilu arduka syukran jazilan. Khulasat al-qawl min al-ma'aradah. Walitafadhal. Nah, takrir. Takrir kullu al-hujjah. Al-hujjah kulluha ikarir. Aja nahnu min al mu'aradah la nuwafiq. Isma' kalam, kul kul. Yalla bisurah. Yalla bisurah, bisurah. Syukran jazilan.